Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke channel YouTube Marus Kamarudin. Dan hari ini kita akan sambung lagi isu 24. Sambil-sambil itu kita dengarkan lagu dari Cerobong Hitam Band dengan lagu Suara Kita. Terima kasih yang masih lagi menonton dan kita terus saja belik majalah isu 24. Dan di halaman ketiga dinyatakan beberapa komponen kuli dan belting yang bakal kita pasang. Seterusnya cara-cara pemasangan. Dan halaman seterusnya going back beberapa problem sedikit bingkisan dan halaman seterusnya sedikit biografi Davy Crockett dan next issue apa lagi komponen di bahagian engine. Okay, kita terus saja ke pemasangan. Baiklah, sekarang tu kita nak buka. Terdapat tiga bahagian, semuanya dalam material plastik, dalam bentuk plastik, iaitu puli, komponen-komponen puli yang akan dicantum, dan dua gelung getah ataupun belting. Okey, kita cari bahagian puli yang sepadan dengan lubang tempat letak puli. Dan kita mulakan di bahagian bawah. Di bahagian tengah, iaitu di bawah, bahagian bawah. Sekeping puli telah dimasukkan dan kita cari padanan seterusnya. Dapat beberapa saiz. Okey, sepadan. Dan satu lagi puli. Okey, nampaknya sepadan dan kita terus sahaja skrukan dengan menggunakan skru jenis AM skru. Rufi tak nampak. Okey, telah diketatkan. Oh, terlalu ketat. Lenggarkan sedikit supaya puli boleh berputar. Okey, selesai di bahagian bottom. Bahagian bottom of the rear of the engine. Dan seterusnya bahagian puli di bahagian atas pula. Kita cari padanan khususnya. Okey, dan padan. Dan kita terus ketatkan dengan menggunakan skru AP skru. AP skru. Okay, siap. Kita cuba pusingkan. Oh, terlalu keras. Kita longgarkan sedikit supaya puli dapat berputar. Okey, sempurna. Perfect. Seterusnya puli bahagian alternator. Dua komponen saja. Dua komponen puli. Cuba letakkan. Cari yang padan. Kita telah dapat padanan dan dikuncikan dengan skru AP skru. Longgarkan sedikit, terlalu ketat seperti tadi dan supaya boleh berpusing. Okey,
3 puli telah dipasang dan puli yang terakhir iaitu di bahagian puli AC puli compressor, AC compressor puli. Dan ditetapkan dengan skru AP juga, AP skru. Okey, boleh. Boleh buat pusing. Okey, selesai ke empat-empat puli. Dan untuk seterusnya kita rendahkan lampu untuk nampak lebih jelas. Kita letakkan belting ataupun dalam bahasa Melayunya tali sawat. Okey, belting tersebut diletakkan di antara alternator dan bahagian puli tengah atas dan bawah. Dan belting seterusnya di AC kompresor ke bahagian bawah puli. Bahagian bawah puli kalau tak silap bahagian pemusing crankshaft, acik engkol crankshaft, acik engkol. Bahasa Melayu acik engkol. Okey, selesai. Jadi untuk isu 24 tak banyak yang perlu kita buat, hanya pemasangan puli dan belting. Jadi selesai untuk isu 24. InsyaAllah kita akan sambung lagi isu 25. Kita tengok komponen dalam isu 25. Hanya 4 puli saja termasuk belting yang dipasang dalam isu 24. Baiklah, terima kasih yang menonton sehingga ke hujung video. Jumpa lagi di isu 25. Bye-bye.